Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana kamu orang kita? Okey, hari ni panas. Kita nak pergi jalan-jalan je. Cantik kan? Drawbridge boy, drawbridge. Cantik ke? So kita orang atas drawbridge. Okey geng, bergerak. Bergerak dia orang eh. Hari ni kan yalah hari kemenangan bagi dia orang. So dia orang bergeraklah. Tengok semua ada. Oh, cantik-cantik kan, cantik kan. So, masih lagi menunggu untuk berapa orang lagi? 3-4 orang lagi lah. 3-4 orang lagi? Motor ni tengah nak test Ekzos baru tukar. Sebab kena kacut. Jadi Ekzos dia dah tukar dah. Ekzos dah tukar dah. Tengok. Ekzos dah tukar. Jadi belum boleh pergi rek jauh. Macam mana nak test? Nanti kita sambung. Okay? Panas, panas. Okey, so kita orang dah nak gerak. Minum air je kawasan-kawasan ni je. Santai-santai kan. Minum-minum petang. Lepas tu nanti balik lah. Kebetulan member nak test Ekzos. Gulak Syah. Dah kena racun. Batu-batu. Saya tak pakai kasut ni. Pakai slipper je. And apa-apa nanti saya akan sambung kan. So itulah. Duka-duka naik duk. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright.
Oh, dia sakut situ tadi tu. Ha? Dia sakut situ tadi. Sakut jalan patah tau. Oh. Duduk kena. Oh. Allah lama.